Ya jarang jarang mau di angin mon malk no gun. Nak dah? Kibi? Nak dah? Kibi? Nak dah ma? Gari? Nak dah ma? Gari? Atau berir walom. Atau berir walom. Nata ma nut muda kaya totmu lorong. Nata ma nut muda kaya totmu lorong. Pindah ke apa no? Angali? Ke apa nak dah be? Karbe. Karbe. Kalau kol yutmu wa karbe beruir nak dah. Pindah ke apa no? Angali? Ke apa nak dah be? Karbe. Karbe. Kalau kol yutmu wa karbe beruir nak dah. Karbe. Karbe. Beruir. Beruir.